Hey yo, what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hassan. Kembali lagi kita ke dalam rancangan SSHH Semang-semang Hip Hop. Okay. Kali ini kita nak reaksi lagu daripada Chronicles yang bertajuk Ye Okay. Aku first time jumpa mamak ni daripada lagu dia yang pasal Batar tu. Jadi aku masa first time aku tengok video klip tu, aku rasa macam mamak ni memang ada baris-baris yang istimewa dan unik lah. Kerana lagu dia yang top Yo. Dan ni yang paling latest lah dia buat, Ye Okay. Maka tanpa melengahkan waktu lagi, marilah kita mengreaksikan lagu daripada Chronicles yang bertajuk Ye Okay. Let's go. Ayo, panjang ni kabel ku ni. Push. Kau asal bodoh, usyap panas aku mat muka bapak. Oh, so ini yang dia cakap dengan aku, yang dia ada rhyme pasal bodoh dan hodoh tu. Okay. Aduh, emang dua bar tu filler teruk ah. Memang filler teruk ah. Patutlah dia kata, "Son, aku ada buat lagu ni, ada rhyming bodoh dengan hodoh." Aku macam, takpelah aku tengok dulu. Tapi memang tak boleh buat apa lah. Memang dua line tu filler teruk lah. Tapi beat dia yang starting tu bila dia cakap Ushu macam reminds me of macam lagu elektro lama-lama kan. Macam lagu Daft Punk kot. Push. Bukan. Lagu apa? Lagu EDM lama aku tak ingat lah. Push me. Nah. Something macam tu lah. So aku tak tahu lah, mungkin dia inspired daripada situ kan. Aku punya pendapat je lah kan. Konspirasi mana tahu. Kau asal bodoh, usyap panas aku mat muka bapak hodoh. Oi, dah bodoh. Sekarang lu tak ada telinga, siapa suruh tak dah jodoh. That was a really simple lines lah and kelakar sikit lah. And the way how Chronicle cakap oi tu amat bergaya lah. Oi. Memang nampak mamat. Aku letak effort, mak yang kau rasa tak suka. Kau pemalas, bangang, aku tengok langsung tak cuba. Now lu hate, bapak selebit, nampak jen desperate. Dari layan kau agak my things like Sharifah, dia nak air. Oh, okay. That was fresh. And Sharifah nak air ni. Sufian Suhaimi. Okay. So Chronicles ada ability untuk buat benda-benda macam ni yang macam lagu Tokyo tu kan, dia kata Tokyo girls and Tokyo. The way how dia main dengan words tu, bagi aku fresh lah. It's a fun thing and yeah, lagu ni pun lagu fun kan, tak ada benda-benda yang terlalu macam terlalu kompleks apa kan, untuk korang bounce, chill, vibe with it. I don't take opinions, I don't care, you don't like me. You don't like me, you don't like me. You ain't got no brains, bitch, but try not to mind. You ain't got no brain, bitch, but try not to mind me. Simple construction, tapi hits hard. Brain and mind. I ain't give attention, mak wa malas nak dengar. Okay, yeah okay, mak wa malas nak dengar. I ain't give attention, mak wa malas nak dengar. Okay, yeah okay, mak wa malas nak dengar. We go, yes sir. Okay, hari tu aku ada cakap pasal lagu yang relax and yang chill. Tapi bila kau punya delivery tu tak ada energy, terlampau chill, dia akan jadi lagu tu macam mendatar lah. Tapi the way how Chronicles deliver dia punya flow tu, dia jadi macam very swag lah. Macam macam tu lah. Dia juga macam dia tak, dia cakap gitu. Gitu. Ha, yes sir. Push that. Yes sir. Yes sir. Sakit hati mat lek je. No, aku tak ada kisah apa, tapi kau ni memang minta. Mak lu pakai Yeezy tak fake, tak yalah mak lu nak ri. Say no to fake shoes. Keep it legit guys. Awet lu memang macam Kim K, tapi lu yang macam Kim Mak. Kim K and Kim Mak tu, it goes a long way about that word kan. Kim K, Kim Mak kan. Tak silap aku, Fazura aku nampak dekat dalam
aku tak ingat Instagram artis mana kan. Ada orang kata, ish macam Kim K lah. Lepas tu dia re-upload dia screenshot, dia kata, kenapa orang mencarut kat aku ni kan. Dan semua orang macam, ai, takkan tak tahu Kim K. That was a smart move lah, Chronicles buat Kim K dengan Kimak tu kan. Dan kalau korang tahu insiden yang terjadi pasal Kim K dan Kimak tu, then korang tahu lah. Reaction cendek OG, lu dah memang anjing yang jinak. Malalayan lu lak bengang, if borak lu nak menang, ikut suka lu lah mat senang. I'm thinking of future, tolak kekangan mat gat, vision but tak buat. Chronicles cakap mat tu macam bro, mat is the new bro. Kita kena panggil macam mat. Kita dah cakap, kita nak cakap bro lagi, kita cakap mat. Betul seru perlu berangan mat. Dia nak I ni Sufian Suhaimi. I don't take opinions, I don't care. You don't like me. You ain't got no brains, bitch, but try not to mind. I ain't give attention, mak wa malas nak dengar. Okay, you okay, mak wa malas nak dengar. I ain't give attention, mak wa malas nak dengar. Okay, you okay, mak wa malas nak dengar. We go, yes sir. Yes sir. Oh, yes sir. Sakit hati mat lek je. Aduh. Okay. So itulah lagu You Okay daripada Chronicles. Lagu ni tak ada wordplay yang kompleks-kompleks lah. But the wordplay yang dia buat tu memang fun lah. Memang benda yang macam... Macam Syarifah nak Aini kan. Macam, that was a really good line lah. It's a fun song kan. And dia ni macam pandai lah. Macam lagu yang fun-fun macam ni yang ada wordplay yang tak heavy. Yeah, wordplay yang seronok-seronok gli-gli-gli macam ni kan. Macam nice lah. And... lagu ni memang it's a fun song lah. Macam kalau kau dengar pun macam kau boleh wipe bilik lah. Macam kan. Kalau lagu ni keluar kat club, berkeramping aku. Okay, overall the beat is nice. Shout out to Bin Laden, nanti kita Apex Legend eh. Aku pun tak tahu sebenarnya Bin Laden ni power buat beat. Aku ingatkan dia rap je power. Tapi dua-dua pun dia power. Memang power lah. Ya, nama pun Bin Laden kan. Memang bawa bombs lah. Okay, so that's all for today. Hope you enjoy my content. Okay, kalau apa kurang minta maaf. And korang jangan lupalah korek barang-barang daripada Chronicles. Lagu dia, wordplay dia very fresh. Kalah giant. Okay, so that's all. Bye, take care. Thank you for supporting me. Jangan lupa next week lagu Bangsat keluar kat Spotify. Yes! Bye-bye!